Hi guys, welcome back to Bulu Gadget. Ini adalah Honor Magic Book 15, Honor Magic Book 15. Sebuah laptop yang ringan, yang simple tapi mempunyai spesifikasi yang cukup berkuasa. Design dia compact dan simple. Dia punya body ni menggunakan material aluminium. Sebab itulah laptop ni dia agak ringan juga. Even kalau kita letak dalam bag pun, kita bawa dengan bag, dia tak rasa beban dekat kita punya bahu ni. Sebelum ni aku pernah pakai satu laptop gaming juga daripada Lenovo. Yang tu memang berat gila lah. Bawa pakai bag sekejap pun dah rasa lenguh kat kita punya bahu ni. Tapi dekat Honor Magic Book 15 ni, serius dia memang ringan gila. Design dekat laptop ni simple je tapi kelihatan premium. Kalau tengok dekat laptop ni, dia ada satu warna biru yang bersinar dekat dia punya keliling ni. Dekat dia punya logo Honor ni pun ada satu warna biru-biru juga, sama macam dekat dia punya sekeliling ni. Honor namakan dia sebagai Shiny Azure Blue Chamfer. Masa mula-mula aku unbox laptop ni, benda yang biru-biru ni lah yang buatkan aku impress. Rasa fresh je lah, rasa lain daripada yang lain. Baiklah, beralih ke bahagian display dia pula. Laptop ni menggunakan IPS LCD 15.6 inch. Resolution dia 1080p dan dia punya display ni hadir dengan 100% sRGB color gamut. Akurasi warna dia sangat baik. Untuk buat kerja editing memang best kat laptop ni. Dia hasilkan warna yang true to life. Jadi kalau korang tengah cari laptop yang mempunyai ketepatan warna yang baik, Honor Magic Book 15 ni memang highly recommend lah. Dia punya warna tu memang true to life. Warna yang dipaparkan oleh skrin ni cukup vibrant. Macam aku cakap tadi, nak main game ke nak tengok movie memang tak ada masalah dekat laptop ni. Dia selalu berikan kita kualiti warna yang baik. Tambahan pula, dia punya bezel ni sangatlah nipis. Bezel dia setebal 5.3 mm sahaja untuk kiri, kanan dan atas. Tapi ada benda yang hilang dekat dia punya bezel atas ni, iaitu dia punya kamera. So nak berikan bezel yang nipis macam ni, memang kena korbankan kamera lah dekat dia punya bezel atas ni. Jadi dekat mana dia punya kamera tu? So dia punya kamera ni ada dekat dia punya keyboard. Dia terletak di antara F6 dan F7. Baiklah, dia punya kamera ni cukup style, cuma kurang praktikal. Biasanya kalau kita tengah bercakap atau tengah mendengar, posisi mata kita ni automatik akan pandang dekat kita punya skrin. Tapi dekat Honor Magic Book 15 ni, dia tak macam tu. Macam korang tengok ni, aku punya mata sebenarnya pandang dekat skrin. Tapi orang lain akan tengok mata aku ni pandang tempat lain. Sebab dia punya kedudukan kamera ni agak ke bawah sikit. So that's why dia nampak macam kita tengah pandang tempat lain. Ambil contoh, kita tengah meeting dengan someone ataupun interview online lah. Of course, kita nak mata ke mata kan. Kita cakap sambil tengok dia punya mata, tengok dia punya muka, semua tu lah. Tapi kalau dah orang nampak yang kita ni macam pandang tempat lain, of course lah orang tu koyak kan. Yelah, kalau tengah cakap dengan kita tapi kita pandang tempat lain, siapa tak koyak? So aku rasa dia punya kamera ni kurang practical je lah. Untuk terms of quality, dia just nice je. Dia sama je macam laptop-laptop lain. Cukuplah untuk buat Zoom meeting ataupun kelas online, dia still berikan kualiti yang baik. Tapi kalau untuk buat recording, memang tak sesuai lah. Malah kamera smartphone lagi jauh lebih lawa lah berbanding dengan Honor Magic Book 15 ni. Itu semua biasalah, korang sendiri pun tahu yang kamera laptop ni memang tak bagus mana pun. Dan dekat dia punya display ni, dia ada eye comfort mode. Lepas tu kita boleh custom color temperature dia mengikut kita punya keselesaan sendirilah. So kat sini dia ada default, warm dan juga cool. Aku selalu gunakan cool ni. Baiklah, untuk I/O connection dia pula, belah kanan dia ada headphone jack dan USB Type A. Belah kiri ada USB Type C untuk pengecasan dan juga transfer data. Lepas tu ada USB Type A dan port HDMI. Laptop ni dia tiada LAN port, tapi Wi-Fi yang diberikan cukup latest, cukup padu, which is Wi-Fi 6. Kalau tengok dia punya I/O connection ni, dia taklah banyak sangat, tapi cukuplah untuk kegunaan aku. Dan power button dekat Honor Magic Book 15 ni, dia merangkap sekali dengan fingerprint scanner. Apa yang menariknya, kalau kita tekan power button ni dengan jari yang kita setting untuk fingerprint scanner, dia akan terus pergi dekat kita punya Windows. Jadi kita tak perlu lagi untuk buat second step untuk unlock kita punya Windows ni lah, untuk unlock kita punya laptop ni. Dia akan straight terus pergi dekat kita punya Windows. So dia cepatkan masa jugalah. Agak bagus juga dia punya features ni. Sebab kebanyakan laptop yang aku pakai sebelum ni,
dia tak adalah macam dekat Honor Magic Book 15 ni. Kita kena on macam biasa, baru guna dia punya fingerprint ni untuk unlock laptop. Tapi dekat Honor Magic Book 15 ni, masa nak on tu, kita gunakan jari yang kita daftar untuk fingerprint scanner. Dia akan terus pergi dekat kita punya Windows. Dia punya keyboard ni selesa je, tak perlu ambil masa yang lama untuk sesuaikan dengan jari jemari kita ni. Pertama kali pakai akan terus rasa selesa je, tak rasa kekok. Dia punya speaker ada dekat bahagian bawah, bunyi dia dah cukup lantang. Memang best lah untuk layan movie ataupun bermain game. Jadi dia punya bunyi macam ini. Yang ini dah 100% lah. Alright. Memang sedap gila dia punya speaker. Memang function lah. Aku layan movie dekat laptop ni memang best gila. Baiklah, untuk performance dia pula, spesifikasi yang digunakan dekat laptop ni cukup adu. Dia gunakan i5 11 Gen, 18GB RAM DDR4 dan storage 512GB SSD. Untuk edit video dia masih rasa smooth je. Rendering dia pun cukup baik. Tak perlu ambil masa yang lama untuk render video. Software editing yang aku guna untuk edit video dekat YouTube ni ialah Filmora. Baiklah, sebelum tu jangan pandang rendah dekat Filmora sebab sebelum ni aku pernah guna laptop Acer Swift 3 untuk buat kerja editing aku lah. Dekat laptop tu memang agak barai sikit lah dia punya rendering tu. Kadang-kadang bila tengah edit pun dia macam stuck, dia akan jam, dia slow lah dekat Acer Swift 3 ni. Tapi dekat Honor Magic Book 15 ni, dia rasa smooth je. Dia tak rasa macam yang aku rasa dekat Acer Swift 3 tadi tu lah. Kalau nak ikutkan dia punya spesifikasi dekat Acer Swift 3 tu tak adalah rendah mana. Dan harga jualan dia pun lebih kurang dengan Honor Magic Book 15 ni. So aku guna dalam seminggu lebih je, aku terus jual aku punya laptop Acer Swift 3 tu. Aku ada cuba main beberapa game. Setakat game Dota 2, CSGO memang tak ada masalah. Dia punya game tu rasa smooth je. Cuma apa yang aku perasan bila aku lenjan main game pada masa yang agak lama, dia punya keyboard ni dia terasa suam-suam sikit lah. Dia tak panas sangat, tapi rasalah dia punya haba tu. So benda tu rasa macam terganggu sikit lah. Untuk bateri performance dia pula agak mengejutkan. Dia boleh bertahan sehingga 5 hingga 7 jam untuk aku punya kegunaan kerja. Maksud aku punya kerja sekarang ni lah, kerja untuk edit video. Selalunya aku akan ambil masa untuk edit video dalam 5 hingga 6 jam. Itu memang style aku kerja lah. Sebab ada je orang yang edit video sejam 2 jam dah siap. Tapi Bull Gadget tidak. Aku punya style aku ambil masa dalam 5 hingga 6 jam untuk edit satu video. Kalau nak cakap pasal ketahanan bateri ni, dia depends on user juga. Sebab lain orang lain cara kegunaan dia. Macam aku sendiri tadi, ambil masa dalam 5 hingga 6 jam untuk buat kerja. So, laptop ni boleh bagi aku untuk kegunaan yang penuh lah, kegunaan yang maksimum. Kalau korang buat kerja-kerja yang lain, such as mengajar, belajar ataupun accountant, semua tu lah kerja yang hakiki, mungkin boleh bertahan lebih lama dia punya battery life ni. Dan Honor sendiri claim yang mana dia punya battery ni boleh bertahan sehingga 10.5 jam kalau kita tengok movie ataupun tengok drama, tengok video pada resolusi 1080p. So, dia boleh bertahan 10.5 jam kalau kita tengok movie, kalau kita stream movie pada resolusi 1080p. Untuk harga jualan dia, Honor Magic Book 15 dijual pada tanda harga RM3,699. Jadi adakah Honor Magic Book 15 ni adalah sebuah laptop yang korang tengah cari ataupun korang tengah idamkan? Pada pendapat aku, dia punya laptop ni dah cukup padu, cukup berkuasa lah untuk kelas harga dia. So guys, nampak itu saja video kita kali ni. Macam biasa, jangan lupa untuk tinggalkan like dan juga subscribe channel Bull Gadget. Jumpa lagi di next video. Assalamualaikum dan bye-bye. Peace.